Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Okey, ini merupakan subtopik yang terakhir bagi tajuk insurans iaitu matematik tingkatan 5 KSSM. Okey, pengiraan pampasan deductible. Contoh, Puan Suhaila telah membeli insurans motor untuk keretanya yang mempunyai peruntukan deductible sebanyak RM300. Sepanjang tempoh insurans tersebut, Puan Suhaila telah mengalami 3 kali kemalangan. Kerugian yang dialami adalah pada bulan Mac, Julai dan Ogos masing-masing sebanyak RM2,800, RM250 dan RM400. Nyatakan sama ada Puan Suhaila boleh membuat tuntutan terhadap kerugian yang dialami ataupun tidak. Jika ya, nyatakan jumlah pampasan yang boleh dituntut bagi setiap kerugian yang dialami. Okey, Puan Suhaila telah mengalami kerugian pada bulan Mac RM2,800, bulan Julai RM250, Ogos RM400. Okey, untuk bulan Mac, adakah Puan Suhaila boleh membuat tuntutan? Jawapannya, boleh. Kenapa boleh? Kenapa dia boleh buat tuntutan? Okay, jumlah kerugian yang dialami melebihi amount deductible. Okay, jumlah kerugian dia RM2,800, deductible hanyalah RM300 sahaja. Jadi jumlah pampasan yang Puan Suhaila akan terima adalah sebanyak RM2,500. Okay, jumlah kerugian dia kena tolak dengan deductible. Okay, RM2,800 tolak RM300, so Puan Suhaila layak menerima pampasan sebanyak RM2,500. Okay, untuk bulan Julai, Puan Suhaila tidak boleh membuat tuntutan kerana kerugian dia kurang daripada amount deductible. Okay, so dia tak boleh buat tuntutan. Okay, untuk bulan Ogos, kerugian dia RM400, deductible hanya RM300, jadi Puan Suhaila boleh membuat tuntutan dan pampasan yang diterima hanyalah RM100 sahaja. Okey, jumlah kerugian tolak dengan deductible. So, Puan Suhaila layak menerima RM100 sahaja. Contoh yang kedua, Sherlyn mempunyai polisi insurans perubatan dengan deductible sebanyak RM30,000 setahun dengan had tahunan bernilai RM300,000. Pada tahun pertama tempoh insurans, Sherlyn telah dimasukkan ke hospital untuk pembedahan appendix dan rawatannya adalah RM8,000. Pada tahun berikutnya, Sherlyn melakukan pembedahan jantung dan dikenakan kos rawatan sebanyak RM210,000. Nyatakan jumlah yang perlu ditanggung dan jumlah yang dibayar oleh syarikat insurans untuk tempoh untuk tahun pertama dan tahun kedua. Okay, jadi untuk tahun pertama, okay, dia buat pembedahan appendix, kos rawatannya adalah RM8,000. Okay, tengok deductible RM30,000. Kerugian yang ditanggung oleh Sherlyn kurang daripada amount deductible. Jadi Sherlyn tak boleh membuat tuntutan. Jadi RM8,000 terpaksa dibayar atau ditanggung sendiri oleh Sherlyn. Okey, untuk tahun kedua, dia buat lagi sekali pembedahan tapi pembedahan untuk jantung. Okey, kos dia sebanyak RM210,000. Okey, kos yang ditanggung melebihi jumlah deductible. Jadi Sherlyn boleh membuat tuntutan dan akan dibayar pampasan oleh syarikat insurans sebanyak RM180,000, iaitu kos pembedahan RM210,000 tolak dengan amount deductible RM30,000. Jadi Sherlyn hanya menerima RM180,000. Okay, seterusnya kita pergi kepada pengiraan pampasan co-insurance untuk insurans harta. Okay, ni, jika nilai yang diinsuranskan sama dengan jumlah insurans yang harus dibeli, bayaran pampasan, okay, jumlah kerugian tolak deductible.
Kalau nilai yang diinsuranskan kurang daripada jumlah insurans yang harus dibeli, pampasan okay, jumlah insurans yang dia beli per dengan jumlah insurans yang sepatutnya dia beli darab dengan jumlah kerugian tolak dengan deductible. Okay, kalau kerugian keseluruhan, okay, jumlah insurans yang telah dibeli tolak dengan deductible. Okay, jumlah insurans yang harus dibeli peratusan co-insurance darab nilai boleh insurans harta. Okay, contoh, Encik Ismail ingin membeli insurans kebakaran untuk rumah. Nilai boleh insurans RM350,000. Polisi insurans kebakaran yang ingin dibeli mempunyai peruntukan co-insurance untuk menginsuranskan 80% daripada nilai boleh insurans hartanya dan deductible sebanyak RM2,000. Okay, soalan A, hitung jumlah insurans yang harus dibeli oleh Encik Ismail. Okay, B, rumah Encik Ismail mengalami kebakaran dan jumlah kerugian RM25,000. Okay, dia suruh kira pampasan pada jumlah insurans yang harus dibeli. Betul soalan kedua ni dengan jumlah RM150,000. Okay, seterusnya hitung penalti co-insurance. Okay, soalan C, rumah Encik Ismail telah mengalami kerugian menyeluruh. Jika dia menginsuranskan rumah dengan jumlah RM200,000, hitung bayaran pampasan yang diterima. Macam mana nak selesaikan? Okay, untuk soalan A, hitung jumlah insurans yang harus dibeli oleh Encik Ismail. Okay, dan dia ada peruntukan co-insurance sebanyak 80% daripada RM350,000. Jadi kita kena kira lah 80% darab RM350,000. Okay, jumlah yang harus dibeli, okay, jumlah insurans yang harus Encik Ismail beli adalah RM280,000. Okay, soalan B, rumah Encik Ismail mengalami kebakaran, jumlah kerugian RM25,000. Bayaran pampasan yang akan diterima Encik Ismail jika dia menginsuranskan rumahnya pada jumlah insurans yang harus dibeli. Okay, jumlah insurans yang harus dibeli RM280,000. Okay, dia mengalami kerugian RM25,000 sahaja dan deductible dia RM2,000. Jadi berapa bayaran pampasan yang akan diterima oleh Encik Ismail? Okay, jumlah kerugian tolak deductible. So RM25,000 tolak RM2,000. Jadi dia Encik Ismail hanya menerima RM23,000 pampasan. Okey, soalan yang kedua. Jika dia menginsuranskan rumah dengan jumlah RM150,000, seterusnya hitung nilai penalti. Kenapa ada penalti? Sebab Encik Ismail dia insuranskan rumah dia kurang daripada nilai insurans yang sepatutnya. Okey, jadi pengiraan pampasan, okey, insurans yang diambil RM150,000 bahagi dengan insurans yang sepatutnya diambil RM280,000 darab, okey, darab kerugian dia RM25,000 tolak deductible RM2,000. Okay, jadi tekan kalkulator, kita kira semua ni, kita dapatlah pampasan dia adalah sebanyak RM11,392.86. Okey, sebab dia insurans, dia beli insurans kurang daripada sepatutnya insurans yang dia beli, jadi dia kena penalti. So macam mana nak kira penalti? Okey, jumlah kerugian RM25,000 tolak dengan bayaran pampasan asal ni, okay, bayaran pampasan yang RM150,000 per RM280,000 darab RM25,000, okay, total dia jumlah dia RM13,392.86, okay, tolak dengan kerugian, so penalti dia adalah sebanyak RM11,607.14. Okay, soalan C, rumah Encik Ismail telah mengalami kerugian menyeluruh. Okay, jika dia menginsuranskan rumah dengan jumlah RM200,000, hitung bayaran pampasan yang diterimanya. Dia insuranskan rumah dia dengan nilai RM200,000. Okay, dia mengalami kerugian menyeluruh, maksudnya
keseluruhan hartanya atau rumahnya telah terbakar. Jadi nilai insurans dia RM200,000 tolak dengan deductible RM2,000. So dia akan menerima pampasan sebanyak RM198,000. Dia bayar pampasan dia sebanyak RM198,000. Kerugian yang ditanggung oleh Encik Ismail. Okay. Nilai boleh insurans rumah tu RM350,000. Tapi dia cuma ambil RM200,000. Jadi dia rugi sebanyak berapa sebenarnya? RM350,000 tolak RM198,000. So dia rugi RM152,000. Kalau dia ambil penuh RM350,000, dia akan dapat pampasan lagi besar. Okay, RM350,000 tolak RM2,000. So, dia akan dapat RM348,000. Tu kalau dia ambil jumlah RM350,000. Tapi dia cuma ambil RM200,000 sahaja. Okay, itulah tadi contoh untuk pengiraan. Okay, contoh untuk pengiraan pampasan deductible dan juga pengiraan pampasan co-insurance harta. Okey, sekian sahaja. Semoga ianya bermanfaat kepada anda semua. Assalamualaikum dan terima kasih.